Oke, gue mau demo tahu, gue demo udah bayar buktiin utah, Pak. Mum. Kau wet apa? Kau ada baka. Baka tuh mulai kena kopi. Gini. Kau wet posek demo untuk wak sakelah, untuk wak posto. Semua tu kau tangguh. Palo-palo pegawai piti judi pun, alik kau juga jago. Alik demo juga jaga kaki. Bau kena tak? Awak nak makan besar sikit pun. Budak kawal ke mana budak kawal? Budak demo je kan lo. Alah, tak apalah. Lepas hak ni kita buat kira lain. Rang berapa? Waktu kita kecek kira mula. Pekal lo. Tak apalah aku tengok. Oh, demo. Jangan duk usin. Gapa orang kata? Win-win situation tak? Tak ada duk usin gapa. Oh, lepas hak kawin menen ni tak apa. Kawin menen pula. Lepas kawin menen, kawin pula. Memang pula. Oh, lepas hak tu tu barulah. Kawin pula. Betul lah, sok mampu. Win-win macam. Ah, gitulah. Kalau gitu.